Assalamualaikum dan juga salam sejahtera di ucapkan kepada semua pendengar Radio Malaysia Kedai FM yang terus kekal bersama kami tak kira di mana jua anda berada Alhamdulillah setiap hari Jumaat pada pukul 12.15 minit tengah hari kita akan terus ikuti rancangan podcast Jom Ikut Sunnah dan untuk anda juga untuk setiap minggu kita bawakan sebanyak topik yang menarik untuk anda berkaitan dengan sunnah jadi insyaAllah jangan lepaskan peluang untuk minggu ini antara topik yang sangat menarik juga nak dikongsikan untuk anda semua yang pastinya kita akan terus kekal bersama dengan bahagia Tuan Syekh Mak Nasrul bin Abdul Nasir iaitu Mudir Zawiyah Nasriyah dan Filu Nadwah Ulama dan Intellectual Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Alhamdulillah Assalamualaikum Tuan Syekh Assalamualaikum Tuan Syekh Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah Tuan Syekh untuk minggu lepas banyak antara kursi menarik dan minggu ini pun antara lagi topik menarik akan dibawakan insyaAllah yeah. antaranya yeah. adalah topik hari ini adalah sunnah meletakkan anak dengan nama-nama yang baik insyaAllah ya, ya. jadi kita pasti antara kekod okay, cool, zaman-zaman teknologi tinggi ni ibu bapak meletakkan nama paling panjang lah ya, <laughs> nama ni al ni boleh bu buat lagi kan ya. panjang ni <laughs> lepas tu bila dah panjang-panjang ya. ni punya saya pula pun nama panjang tapi <laughs> pejabat-pejabat apa pejabat perintah negara nak potong nama tak boleh dah tak <laughs> boleh Okey, Baik Insya Allah. Baik antara yang juga salah satu hak anak yang paling awal perlu ditunaikan oleh ibu bapa ialah memberikan nama yang baik. Ya. Jadi selain daripada menjadi panggilan harian, bagaimanakah sebuah nama itu berfungsi dengan doa yang berterusan untuk anak dan menjadikan cerminan identiti Muslimnya sepanjang hayat. Nampak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa nabihina Muhammad ibn Abdullah Rasulil Amin Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd hmm. uh, pendengar dan Abang DJ yang dimuliakan Allah uh, Tajuk hari ini menarik kerana berkait dengan pemilihan nama Kerana uh, setiap hari akan ada kelahiran Betul. yang baru Betul. Dan uh, Moga-moga ia jadi panduan insyaAllah insya Kepada ibu-ibu dan ayah-ayah Yang mana mendapatkan rezeki dan anugerah daripada Allah Untuk mereka mengikuti sunnah baginda Rasul SAW Bismillah. Khususnya pada permulaan kehidupan anak itu Dan ianya adalah merupakan pemilihan Bagi panggilan anak tersebut yang terbaik Uh, disebutkan dalam hadis Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abi Dawud Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum kamu pada hari akhirat nanti akan dis, diseru nama kalian dengan nama-nama kalian diseru kalian dengan nama-nama kalian wa asma'i abaikum dan nama bapa-bapa kalian fa ahsinu asma'akum maka perbaikilah nama-nama kalian maka ini arahan ini diberi kepada siapa sebenarnya kepada ibu-ibu dan ayah-ayah yang ingin meletakkan nama bagi anak mereka ya. dan juga bagi seseorang yang kalau namanya diletak dengan yang tidak baik untuk uh -huh. mereka memperbetulkan nama tersebut ya. diizinkan uh -huh. maka uh, nama itu hakikatnya adalah doa kalau itu di di disebutkan oleh Al Imam Al Ghazali radhiyallahu taala anhu bahawa nama yang baik ini adalah merupakan awal tarbiyah kerohanian bagi anak tersebut nah hmm. ha? dan disebutkan disebutkan dalam dalam uh, Ihya Ulumuddin Al Imam Al Ghazali mengatakan fa innal isma awwalu ma yulqa fi sam'il walad hmm. nama adalah perkara pertama yang dilemparkan dalam pendengarannya anak hmm. wa huwa badratul khairi aw syarrd fi qalbi Maka ia adalah merupakan benih kebaikan atau keburukan bagi anak tersebut Maka perlu bagi seseorang tadi ketika mana mengetahui perkara ini Tahu bahawa nama itu adalah doa Dan nama itu kata Al-Imam Abdul Wahab Syarani rahimahullahu ta'ala Adalah merupakan pengenalan anak itu terhadap identiti yang telah Allah ta'ala tetapkan baginya hmm. Sesuai dengan namanya Maka diletakkan nama tersebut dan dipanggil nama tadi adalah kerana doa yang diinginkan oleh ibu uh -huh. dan ayahnya tersebut maka perlu diletakkan dengan yang terbaik. Uh -huh. Nama yang diberikan oleh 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 syariat ataupun nama yang telah diberi panduan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau dengan maksud-maksud yang baik yang tidak bercanggah dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi uh, ada seorang sahabat Nabi, ada seorang alim di kalangan para tabiin namanya Uh, Sayyidina Sa'id Ibn Musayyib Rahimahullah Ta'ala Salah seorang datuknya namanya adalah uh, Al-Hazan Sedih Ketika bertemu dengan Rasulullah Sayyidina Rasulullah SAW mengatakan bahawa Anta sahal Kamu adalah orang yang diberikan kemudahan oleh Allah Diroakan oleh Nabi Lalu ditukar namanya dengan sahal Kata Sayyidina Hazan Saya tak akan tukar nama yang ayah saya letak Sedangkan nama ini dipanggil oleh Nabi SAW Dengan tukaran nama tersebut Dan kata Sayyidina Sa'id Sentiasalah kesedihan dalam keluarga kami <laughs> Disebabkan kerana Datuknya tidak mau tukar nama tersebut ya. Jadi Panduan nama ini penting Untuk kita beri berikan perhatian Dengan sebaiknya Maksud bagi nama Siapa yang perlu di, yang, yang perlu kita tanya Untuk dapatkan nama karena sekarang Media sosial Ataupun dalam internet Ada sebahagian ibu ayah yang dia dah tak ada lagi ambil sunnah ya. Untuk bertanya dengan alim terlebih dahulu Atau mendapatkan panduan Saya nak letak nama anak saya begini Adakah sesuai ataupun tidak hmm. Pertama, Tak tanya dah kepada orang alim hmm. Yang alim tadi dalam bahasa Arabnya Tahu mengenai dengan nama tadi elok ataupun tidak Dan seumpamanya Jadi yang itu kita akan bahas nanti hmm. Cuma disebabkan karena meninggalkan kau tadi dia Terus dibaca dalam internet hmm. Diambil daripada nama-nama dalam Islam Nama-nama hmm. baik dalam... Uh, daripada bangsa Serbia nama-nama uh -huh. anak dia nama-nama uh -huh. uh -huh. anak yang kita pun tak tahu betul ke tidak yeah. hatta dalam bahasa Arab yang mereka terjemahkan tadi pun berlambak-lambak yang salah dan seumpama dengannya tapi uh -huh. diletakkan pada anak bacaan yang tidak betul dan akhirnya ia memberi kesan sebenarnya kepada jiwa pendidikan dan ke keperibadian anak itu sendiri uh -huh. kerana nama ini dipanggil setiap hari seolah-olah uh -huh. dia doa kepada anak tersebut dengan kebaikan atau keburukan uh -huh kalau kata diberikan pada permulaan kehidupannya tadi dengan yang salah mm -hmm. maka dia akan kata Imamul ghazali tadi bidratun fil khair atau bidrah mm -hmm. atau fil ataupun pada yang baik ataupun yang buruk pada benihnya tersebut mm -hmm. jadi pada pada perkara yang kita akan sebutkan nanti kita akan masuk pada pusingan yang kedua insyaallah insyaallah baik kepada semua pendengar radio Malaysia Seksyen FM kita pada detik menariknya untuk topik hari ini adalah berkaitan dengan sunnah meletakkan anak dengan nama-nama yang baik kita sambung selepas ini. Jangan ke mana-mana. Terus kekal bersama kami dalam podcast Jom Ikut Sunnah. Terima kasih kepada anda semua yang terus kekal lagi bersama dengan saya Nova di Kedah FM Dan untuk sekarang ini kita akan bersambung semula dalam rancangan podcast Jom Ikut Sunnah Dan ini uh, berkaitan dengan Sunnah meletakkan anak dengan nama-nama dengan yang baik insyaAllah Baik, uh, pada zaman sekarang ini Tuan Syekh Hmm. ramai ibu-ibu tertarik dengan nama-nama moden, kedengaran dengan moden dia unik. Nama-nama yeah. pula dengan drama-drama macam-macam kan. Yeah. Oh nama drama pelakon sedap ni, dia letak kat nama anak ni. <laughs> Jadi apakah perkara utama yang patut diutamakan selain daripada sedap dengar untuk memastikan nama yang dipilih itu benar-benar baik dan juga diredai di sisi Islam insya-Allah. Yeah. Baik. Islam uh, meletakkan uh, tafaul Hasan. Ya. Yeah. Kita disuruh untuk mengambil optimis. Hmm. Sebab tu kita tengok sekarang ni Optimis orang sekarang adalah dengan dunia yeah. Maka mereka memilih nama-nama ahli dunia Untuk dipilih kepada anak mereka yeah. Nasib baik Alan Mas tu orang putih Kalau uh. tidak dia perbuah nama anak dia pun Alan <laughs> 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 yeah. Kan nak pergi anak jadi orang kaya Ya uh -huh. yeah. Kalaupun nama nama Apple kan <laughs> karena dia minat dengan iPhone uh, kan, -huh. Jadi uh, sebenarnya pemilihan nama Tafa'ul Hasan ni kan itu disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa ahabul asma'i ila Allah Abdullah Abdullah wa Abdul Rahman. Paling disukai di sisi Allah ialah nama Abdullah dan Abdul Rahman. Kenapa? Kerana ya. Karena diikat perhambaan hamba tadi dengan Allah. Bahawa dia adalah hamba Allah. Dia adalah hamba Ar-Rahman. Ya. Al-Imam Syafi'i mengatakan bahawa ahabul asma'i ilayya mm -hmm. ba'da ismi Abdullah wa Abdul Rahman huwa Muhammad. Mm -hmm. Nama yang paling saya sukai setelah Abdullah dan Abdul Rahman ialah Muhammad. Mm -hmm. Dan itu nama Muhammad ini dalam kajian dibuat di United Kingdom yeah. pada beberapa tahun yang dulu adalah nama yang paling banyak di Eropah dinamakan anak-anak dengan nama Sayyidina Muhammad. Mm -hmm. Dengan nama Muhammad. Mm -hmm. Jadi orang putih Mak Saleh sendiri orang mm. di negara barat Mereka mm. sendiri memilih nama Muhammad kepada anak mereka mm. kerana kagum dengan kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala orang kita memilih nama-nama yang tidak tidak ada maksudnya mm. dan kemudian hanya terkagum dengan seorang artis, hanya mm. melihat kepada pelakon mm. dan seumpama dengannya. Lalu ini adalah salah satu daripada jiwa orang tadi ketika mana dia memperlihatkan sebenarnya apa yang terkandung dalam jiwanya dengan Allah dan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena itu kita disuruh untuk memilih nama-nama yang baik. Hmm. Sama ada nama tadi miliknya alim. Sama ada nama tadi miliknya seorang nabi. Sama ada nama tadi miliknya seorang yang soleh dan seumpama dengannya. Jadi kita dituntut untuk yang pertama memilih pandangan ataupun nama yang padanya maksud yang baik. Hmm. Yang kedua ialah menjauhi nama-nama yang buruk maknanya. Hmm. Dan jangan dipanggil ataupun jangan diletakkan nama anak-anak kita dengan Uh, dengan himar contohnya hmm. <laughs> mana ada keldai yeah. atau dengan syaitan hmm. yeah, dan seumpama dengannya dan nama-nama uh, malaikat berlaku perbincangan dengan ulama Adakah boleh diletak ataupun tidak uh, para ulama mengatakan boleh uh, boleh diletakkan dengan nama jibril contohnya ataupun tapi kalau nama Israel agak sedikit masalah nanti kalau <laughs> Israel telefon. <laughs> <laughs> kata ni nak mati apa ni. Banyak anak dia. Anak. <laughs> Jadi apa ni ada satu satu lagi yang disebut oleh para ulama kalau memilih nama jangan sesuatu yang kalau uh, disebutkan nama tersebut dia akan ada pro dan kontra. Contoh ya. dan hmm. macam mana nak sebut eh. Contohnya dia letakkan nama anak dia dengan Farah hmm. Dengan Kegembiraan contohnya Farah hmm. Jadi kalau Arab lah Biasanya kalau orang Melayu kita Farah tu nama kepada nama anak tadi. Dia tak tengok dengan makna tu hmm. Walaupun dia tengok lah Pada mula masuk, masuk nak buh nama tu Tapi kalau Arab Lebih-lebih jelas lah Kalau ditanya kepada Kepada Apa ni Kepada tuan rumah hmm. Farah bait, hmm. Maksudnya Kegembiraan ada dalam rumah Dia kata Maafi Farah Farah tak ada dalam rumah Farah keluar pergi main Contohnya hmm. Tapi bila sebut macam tu Soalan faham apa dia Tidak ada kegembiraan dalam rumah Hmm. Semalam saya Satu tempat yeah. uh, Tempat peranginan lah hmm. tengok ada seorang ayah ni Saya panggil anak dia Mana rezeki dia tadi dia Dia pun nampak ada rezeki hmm. Mana rezeki Kata ada seorang jawab Rezeki tak ada Habis Saya kata Allah hari ni macam yang ulama' sebut hmm. Jadi pergi panggil nama anaknya rezeki Kemudian dia rezeki tak ada hmm. rezeki tak ada Macam mana makna dia Habis rezeki tak ada Betul. Jadi setiap hari kalau disebut macam tu Kalau rezeki tak ada lah rumah Habis Miskin, Ketir. jadi apa ni? Bukan kita tak bagi buah nama tu. Nama tu bagus. Dan sebagai itu mungkin tanda rezeki daripada Allah yang diberikan kepadanya. Cuma dipilih pada waktu tersebut perkataan yang baik. Kita mana ketika mana dia nak menjawab jawapan tersebut. Sebab Ketir. tu sebahagian ulama mengatakan bahawa ketika kamu letak nama anak kamu dengan Muhammad, Ketir. jangan mencelanya ketika tersebut ketika namanya Muhammad tadi. Ketir. Contohnya nak marah ke anak tadi, lalu dia pun kata Muhammad ni buah, ah tak boleh. Karena itu namanya kekasihnya. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan itu Sayyidina Umar antara orang yang sangat tegas dalam pemilihan nama khususnya dipilih nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ada hadis yang Nabi mengatakan bahawa letakkan dengan nama aku kata Rasulullah. Tasamma bismi. Letak dengan nama aku kata Rasulullah. Tetapi Sayyidina Umar marah dan menganggap ianya makruh ketika ada seorang di kalangan anak saudara beliau yang dicela oleh masyarakat di tempat tersebut satu satu ketika kerana melakukan kesilapan lalu mereka menyebutkan Muhammad ini Muhammad ini tak betul Muhammad ini begini begini dan so kata Sayyidina Umar tukar nama jangan dipanggil lagi dengan nama kekasihku ini dalil kepada keadaban beliau dengan Sayyidina Rasul yang tinggi maka kita ketika mana meletakkan nama anak-anak kita dengan baik tadi tafaul moga-moga anak tadi jadi baik dan kerana itu diletakkan dengan dua syarat ni dipilih dengan nama yang baik yang kedua jangan dipilih dengan nama makna yang buruk Ataupun menjadi penimbal timbal balik pro dan kontra Ketika pada kita menyebutkan nama anak-anak kita tadi Ketika yang contoh yang saya berikan tadi Baik. InsyaAllah Baik. Kita berehat seketika Menarik untuk dikongsikan untuk anda Perkenaan sunnah meletakkan nama anak ni Dengan yang baik-baik insyaAllah Seperti mana yang telah dikongsikan oleh Tuan Syah tadi InsyaAllah jadi kita akan sama semua lepas ini Ada lagi perkongsian menarik di hujungnya nanti Jangan ke mana-mana Terus kekal bersama kami dalam Jem ikut sunnah selepas ini Terima kasih kepada anda semua yang terus kekal lagi bersama dengan saya Zorinova Dalam rancangan podcast Jom Ikut Sudah Alhamdulillah antara perkongsian yang menarik untuk anda hari ini Yang mungkin juga yang baru saya dengarkan kami di frekuensi 97.5 Terima kasih banyak-banyak Dan juga yang terus tonton kami juga di uh, media sosial kami uh, Facebook Radio Malaysia Kedai FM Terima kasih insyaAllah Dan untuk hari ini topik yang dibawakan adalah Sunnah meletakkan anak dengan nama-nama yang baik insyaAllah Baik uh, Tuan Syekh, Uh, sunnah ini tidak terhenti setakat memberikan nama yang baik di atas dia kelahiran. Yeah. Jadi apakah tanggungjawab kita sebagai ibu bapa selepas memberi nama mm -hmm. terutamanya dalam memastikan kita ini memanggil anak dengan panggilan yang elok dan mendidiknya untuk hidup selari dengan kebaikan namanya itu. Betul. Ehm um, ramai yang ketika mana memilih nama untuk anak. Hmm. Mereka tel, apa ni berbincang tentang pemilihan nama sahaja. Yeah. Para ulama melihat Pemilihan ini bermula sebelum daripada mendapatkan anak. Baik. Iaitu memilih isteri. <laughs> <laughs> untuk dijadikan sebagai uh, madrasah ya, kepada anak-anak. Betul. -anak. Uh, jadi isteri ataupun uh, wanita yang bagaimana yang akan diberi kepercayaan hmm. untuk mendidik anak mereka. Hmm. Maka kerana itu ada seorang lelaki datang bertemu dengan Sayyidina Umar. Ya memaklumkan kepada Sena Omar bahawa anaknya bersikap piadap dengannya. Mm hmm. Lalu Sena Omar memanggil budak tersebut mm hmm. dan ditanya kenapa kamu bersikap piadap dengan ayahmu? Mm hmm. Kenapa kamu tidak melaksanakan hak kepada ayahmu? Mm -hmm. Takkah kamu tahu bahawa ayahmu punya hak? Mm hmm. Kata anak ini, wahai oh, Amirul Mukminin, sebelum saya apa ni menjawab apa yang ditanya oleh Amirul Mukminin, adakah anak juga punya hak bagi ayahnya. Maka kata Saidina Umar, ya, ayah juga punya hak pada anaknya, mm -hmm. iaitu apa dia? Anak juga punya hak bagi ayahnya. Mm -hmm. Apa dia? Yang pertama, memilih ibu yang baik untuk anak tersebut. Ya. Yeah. Yang kedua, meletakkan nama yang baik untuk anak tersebut. Ya. Yeah. Yang ketiga, memberikan pendidikan yang baik kepada anak tersebut dengan mengajarkannya al-Quran yeah. dan agama. Kata anak tersebut, ketiga-tiga perkara tadi tidak dilakukan oleh ayah saya. Mm. Pertama, ayah saya berkahwin dengan seorang wanita hamba uh -huh. dan makruf wanita hamba pada zaman dahulu boleh jadi dikenal juga dengan maksud pelacur. Yeah. Yang kedua, dalam kulit hitam pula. Uh -huh. Kulit hitam dengan makna orang ni orang daripada negara Afrika uh -huh. yang akhlaknya kasar dan juga keras. Uh -huh. Yang kedua diletakkan nama yang buruk kepada aku, diletak nama aku dengan nama kumfusah. Uh -huh. iaitu nama kumbang tai. <laughs> <laughs> Anak letak nama kumbang tai je. Uh -huh dan yang ketiga tidak memberikan pendidikan al-Quran dan tidak memberikan pendidikan agama kepada. Maka kata Sayyidina Omar kepada ayah tersebut, kamu terlebih dahulu menderhaka kepada anakmu sebelum anakmu menderhaka kepada kamu. Jadi kerana itu pemilihan yang pertama tadi penting. Kemudian yang kedua, memilih nama yang baik tadi adalah untuk didoakan. Jadi ibu mendoakan anaknya sentiasa dengan dengan nama yang baik yang dipilih dan nama-nama orang soleh, nama-nama para nabi alaihi musallatu nama para malaikat Allah, dan nama orang-orang alim dan seumpama dengannya. Dan kemudian uh, tidak meletakkan laqab yang buruk kepada anak-anak tersebut. Sebab itu disebutkan di dalam Ihya' Al-Imam Al-Ghazali mengatakan wa yuhadhdhiruhu min al-alqab al-qabihah fa innaha taghrisu fi qalbihi ma'ani as-su'. Jangan diletakkan dengan laqab yang buruk kepada anak-anak kita jangan disebutkan dengan yang tak elok kerana nanti akan jadi doa khususnya ibu al-imam az Syari. sahib kasyaf Mengatakan tafsir kasyaf kakinya sebelah tempang. lalu ditanya kepada beliau kenapa kakinya tempang? kata dia ini adalah kerana doa ibu hmm. kerana doa ibu ibu dulu masa kecil saya agak sedikit buah hmm. saya jumpa seekor anak burung lalu saya kepak kaki anak burung tu semua jadi hmm. ayah mak saya tengok Dan marah Lalu dia kata Moga Allah kepak kaki kamu oh. Moga Allah patahkan kaki kamu Dan ketika saya dah membesar Saya naik kuda Kuda tadi jatuh di atas kaki saya hmm. Lalu kaki saya tempang Sampai sekarang Ini kerana kata beliau Doa ibu saya hmm. Jadi Ibu jangan doa yang tak baik Kepada anak Letakkan dengan niat doa Nama yang diletakkan Pada permulaan tadi Untuk Untuk maksud yang baik yeah. Pada anak kita tadi Kemudian uh, Al-Imam uh, yang mas masyhur dalam hadis sahih Al-Imam Al-Bukhari uh, Juraij Sayyidina Juraij radhiyallahu anhu kata beliau beliau didoakan oleh ibunya ketika tidak menyahut seruan ibunya waktu sedang melakukan solat lalu didoakan ibunya ya Allah jangan matikan Juraij selagi mana dia tidak dimalukan ala fi wajhi atau ala wajihi mumisa di depan wajah orang-orang pelacur Kan dituduh dia berzina dan seumpama dengannya Sehingga Allah Ta'ala berikan pelepasan kepadanya Kata beliau, saya telah terkena dengan doa ibu hmm. Jadi doa ibu ni berat Maka kerana itu, ibu dan juga ayah perlu mendoakan dengan yang baik kepada anak tersebut hmm. Dan yang ketiga, kena berikan pendidikan yang baik Diajarkan anak dengan solat Bukan hanya meletakkan nama saja dengan nama orang soleh hmm. Maksud sebab tu Biasanya kalau seorang tadi memilih dengan nama orang soleh nama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka itu menjadi asbab kepada syafaat untuk si ibu dan ayah tadi berusaha untuk anak mereka mengikuti dengan nama yang diletakkan tersebut maka mereka akan mengikuti perjalanan tadi membaca sirah nabi sallallahu alaihi wasallam melihat bagaimana para aulia dan para ulama yang bernama dengan nama tersebut dan seumpama dengannya tapi kalau diletak nama dengan nama-nama yang tidak ada maksud kalau diletak dengan nama-nama yang dia sendiri pilih dia letak dengan nama-nama yang uh, Hanya kerana dia terkagum dengan seorang artis yang cantik Ataupun artis yang handsome dan seumpah Lebih teruk lagi kalau dia duduk tengok cerita Korea Dia buat nama anak dia pun nama Korea juga -hmm. Padahal dia mm -mm. Pada duduk pedu je ya, pun Duduk <laughs> ke belah Bali Duduk kan. ke Pulau pedu Tiba-tiba anak nama Korea nah, Hidung pun macam dengan apa ni Kelepas nyok kan. Jadi orang panggil apa uh, Dia panggil tak senak diri Dia panggil yeah. Dan akhirnya apa yang kamu ingin anak kamu jadi? Hmm. Kamu nak jadi artis Korea atau sebut? Hmm. Dan apa hubungannya dengan Allah Taala sehingga kamu memilih nama tadi untuk dijadikan sebagai panduan hidupmu? Hmm. Maka tanya balik kepada kita sendiri, ibu ayah dengan siapa yang kita akan ikut? Yeah. Dengan siapa yang kita akan tanya? Karena itu dianjurkan ketika lahir diazankan di telinga anak, dikomahkan di telinga kirinya, hmm. kemudian dilaksanakan akikah ketika setelah selesai tujuh hari, kemudian Uh, diletakkan nama yang baik kemudian dicukurkan kepalanya mm -hmm. kemudian di di apa ni ditahnik mulutnya yeah. oleh orang-orang soleh yeah. kenapa kerana kesemua ni untuk ribat hatinya bahawa dia adalah hamba Allah Subhanahu wa taala dia bukan hamba dunia mm. dia bukan hamba nafsu yeah. dan kamu keluar ke muka bumi Allah taala sebagai untuk memakmurkan bumi Allah taala dengan ibadah kepada Allah sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala maka kalau itu dihadirkan dalam hati ibu ayah insyaallah Alam ini akan makmur dengan para hamba Allah Ta'ala Bukan dengan hamba dunia Bukan dengan orang-orang yang akan memenuhkan perutnya dengan nafsu dan juga keinginannya kepada dunia Dan moga-moga kita semua menjadi orang yang mencintai Allah dan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Dengan Rasulullah. hanya mujarad memilih nama yang disukai oleh Allah Dan disukai oleh Sayyidina Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Alhamdulillah Baik itu antara pencerahan Dan juga ilmu Yang telah disampaikan oleh Pak Gatuh Syekh Berkaitan dengan Sunnah meletakkan anak Dengan nama-nama yang baik InsyaAllah Jadi kepada semua Bakal-bakal ibu Bakal-bakal bapa Yang akan mendapat anak InsyaAllah Dia letaklah nama-nama yang baik Supaya ia menjadi satu doa Untuk anak-anak itu Terus bahagia dunia Dan juga akhirat InsyaAllah Dan yang pasti juga Kita dah sampai ke penghujungnya Apa-apa kita ucapkan ribu Terima kasih kepada semua Yang terus dengarkan kami Tak kira mana anda berada Yang dengarkan di RTM Klik Frekuensi kami dan juga yang terus menonton kami di media sosial Alhamdulillah terima kasih banyak setiap amalan yang dilakukan dengan ikhlas bersandarkan dengan ilmu yang sahih insyaAllah jadi akan mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu SWT insyaAllah dan yang pastinya juga nak ucapkan terima kasih kepada yang bahagia Tuan Syekh Muhammad Nazrul bin Abdul Nasir iaitu Mudir Zawiyah Nasriyah dan juga Fellow Naduah Ulama dan Intellectual Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim insyaAllah kita jumpa lagi pada minggu hadapan ada lagi topik menarik akan dibawakan untuk anda semua yang pastinya terus kekal bersama kami setiap hari Jumaat pada pukul 12.15 tengah hari. InsyaAllah ada topik menarik yang kena buatkan untuk semua. lagi. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera.